Hari ini kita nak buat mac and cheese. Sebenarnya mac and cheese ni saya pernah share dulu, tapi ramai yang minta untuk share sekali lagi. Tak apalah, kita buat sekali lagi mac and cheese ni, tapi version yang lagi simple, lagi senang korang nak buat kat rumah. Jom kita cuba dalam 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Langkah pertama, korang rebuskan makaroni dengan air dengan garam. Kemudian baru kita proses buat sos ni. Korang rebuskan dalam 2 cawan makaroni. Kemudian korang boleh masukkan sedikit garam dan juga sedikit minyak. Lepas tu korang rebus sampai dia lembut. Kemudian kita buat sos dia. Sos dia korang perlukan dalam 2 sudu butter. Nak guna margarin pun boleh. Kemudian korang boleh masukkan dalam 2 sudu tepung gandum. Ini nak bagi pekat kita punya sos nanti. Kacau-kacau sekejap sebelum korang boleh masukkan dalam 1/2 cawan susu full cream dan juga dalam 1/2 cawan cooking cream. Nak bagi lemak sikit kita punya kuah. Gaul-gaul dia sebelum kita boleh masukkan rempah. Rempah saya pakai hari ni, saya pakai rempah Herba Ratus Aglio Oglio Spice Premix. Pakai rempah ni senang, masukkan dia saja je, masukkan dalam kita punya kuah. Kemudian korang sambunglah kacau sampailah dia sekata. Kalau korang ada cheddar cheese boleh masukkan juga dalam 2 keping macam tu. Kacau sampailah cheddar cheese ni lembut. Kemudian korang boleh masukkan garam. Yang ni optional, kalau masin tak masuk, kalau kurang masin korang boleh masukkan. Kemudian korang boleh masukkan makaroni yang telah kita rebus tadi. Kacau sekata sebelum kita boleh masukkan kita punya makaroni kat dalam bekas. Kita nak bake kita punya makaroni ni. Boleh taburkan sikit parmesan cheese kalau ada. Kemudian korang boleh taburkan mozzarella cheese kat atas dia. Tambahkan sedikit Herba Ratus punya herb bagi cantik sikit. Kemudian korang boleh bakar dalam oven api atas 200 darjah Celsius selama 10 minit. Kemudian korang boleh enjoy. Selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi menarik.